Hai guys, selamat datang. Kali ini bersama saya Fazli di MWC Barcelona 2018 dan di tangan saya ini adalah Sony XZ2 Compact. Dan jika dilihat dari segi perbezaan dengan XZ2, telefon ini tidak mempunyai kaca pada bahagian belakang kerana tidak menyokong wireless charging. Dan sudah tentu dengan nama Compact, menggunakan skrin yang lebih kecil iaitu 5.0 inci. Full HD Plus display masih lagi menyokong HDR content dan Corning Gorilla Glass 5. Dari segi rekaannya pula, sedikit berlainan dan sudah tentunya lebih kecil daripada XZ2 biasa. Kamera masih menggunakan 19MP MotionEye XMORS sensor 20mm wide angle G-Lens f2.0. Mampu juga merekod video 960 slow motion video, predictive capture, 4K video dan OIS 5 axis stabilization. Kamera hadapannya menggunakan 5MP wide angle f2.2, stereo speaker dan menggunakan Snapdragon 845, 4GB RAM, 64GB storage, ultra fast speed micro SD card slot. Juga menyokong water and dust resistant IP68, walau bagaimanapun tidak mempunyai dynamic vibration system yang hanya khas untuk XZ2 sahaja. Dan tidak ketinggalan, kamera ini juga mempunyai kamera shutter sendiri dan Sony mengatakan yang ini keunikan pada Sony telefon sahaja. Jadi itu sahaja daripada saya, Fazli Halim untuk Amans. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.